Mesin bapa-bapa. Buat lagi yang ni satu map. Aku ada Ebon. Against the keeper, and the outcome was never really in doubt. He never looked like this in that.
can give it away. Marcus Edwards. Gila, mungkin gua datang. Ni ingat dia kelakar ke? Ada orang miara. Maludin. Tajudin. Yo. Ha? Kau tahu juga kan nama duduk Ian punya wrestler kan? Ha? Ha? Okay, why you get wrestler? Why you get wrestler? Wrestler... Siapakah wrestler yang paling termahal? Wrestler paling termahal? Randy Orton? Salah, Okay? Dah. Triple A? Salah. Roman Reigns. Salah. Siapa? Dah. Jin Mahal. Apa dia? Jin Mahal. Jin de Mahal. Sebab nama dia belakang tu Mahal. Astaghfirullahalazim. Ya, kau tengok lah. Dia kalau masuk dalam ring, mesti ada dua orang bodyguard. Bodoh. Aku tak expect saya jawapan ni. Mal, by the way, kite kau break ke? Kite kau break ke? Tak. Oh, tak. Tak ada, kadang kau kat tengah break eh. Ya minta dia tengah bahagia kau minta dia break. Okey, sorry. Yalah jan. Macam tak tahu. Ui, betul lah tu. Tak ada. Tu. Gila, ijar dah haki. Lah. Tapi kau? Mana ada? Amin ada. Tapi bukan haki lah. Daki. Nasib baik daki. Padu lah Master Garu. Aduh.